tengah sikit majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Marilah kita mulakan majelis dengan sama-sama membaca Al-Quran surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, dipanjatkan puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang dengan izinnya di malam yang mulia ini sama-sama kita dalam majlis ilmu, majlis pengajian, di mana pada bulan yang lalu telah kita mulakan menterjemahkan doa daripada surah Yasin yang selalu kita bacalah surah Yasin ini. Kalau Nabi kita saban malam sekurang-kurangnya Nabi kita membaca 5 surah. Surah Yasin, Alif Lam Mim Tanzil, Ad-Dukhan, Idza Waqa'atil Waqi'ah, dan Tabarakalladzi biyadihil mulk. Ada 5 surah yang saban malam dibaca oleh baginda Rasulullah SAW, ataupun saban hari. Mungkin kita baca Yasin di waktu pagi, di waktu petang kita baca surah Tabarak dan Idza Waqa'atil Waqi'ah. Nanti malam kita baca Alif Lam Mim Tanzil dengan Ad-Dukhan. Ya, tidak mesti membaca surah-surah itu dalam satu majelis sekaligus. Boleh kita baca bila-bila masa pun dalam sehari. Cuma biasanya Nabi kita membaca pada setiap malam, terutama surah Yasin yang Nabi kita bersabda, innahu qalbul Quran. Surah Yasin itu jantungnya Al-Quran. Dan aku menghendaki surah Yasin itu ada di hati setiap orang Islam. Artinya kalau kita tak hafal daripada Al-Quran kecuali surah Yasin pun itu sudah satu benda yang cukup baik. Surah Yasin itu sekurang-kurang kata Nabi ada di hati umatku. Dan kita kurang-kurang pun surah lain tak hafal, Yasin jangan tak hafal. Baik, setelah kita huraikan kelebihan surah Yasin dan kelebihan surah-surah yang mengikutinya seperti yang ada tercantum dalam kitab Bekal Akhirat, dan hari itu telah kita terjemahkan bahagian yang pertama dari doa surah Yasin pada muka surat 23, itu sudah ada kita terangkan pada bulan yang lalu. Kemudian kita melihat pula pada doa yang kedua. Doa, walaupun doa ini bukan warid daripada baginda Rasulullah, bukan ada hadis yang meriwayatkan bahawa Nabi kita apabila baca surah Yasin baca doa ni, tak ada lah macam tu. Doa ini adalah yang dikarang oleh para alim ulama yang arifin, yang pintar-pintar, yang pandai-pandai berdoa dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan rasanya tak ada salah apalah kalau kita menumpang membaca doa yang telah pun dikarang oleh para ulama yang mereka itu orang yang arif dengan Allah Subhanahu wa taala. Pada bahagian yang pertama itu doa
yang dikarang oleh Al-Habib As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala. Baik, pada bahagian yang kedua ini doa yang biasa dibaca. Kalau di sebelah Kedah, sebelah utara, memang doa inilah yang dibaca dalam bacaan Yasin. Sama ada orang api muka ke, orang sakit ke, ada hajat naik rumah ke apa ke, maka inilah doa yang lumrah yang biasa dibaca di sebelah utara sana. Yaitulah doa yang berbunyi Allahumma bihaqqi Yasin wal Qur'anil Hakim. Ya Allah, dengan keberkahan surah Yasin dan keberkahan Quran. Walaupun bila disebut Quran, Yasin itu dah masuk dah, tapi disebut secara khusus Yasin dengan keberkahan Yasin dan dengan keberkahan Al-Quran. Artinya bila kita sebut keberkahan Al-Quran itu, di dalamnya kan sudah ada surah Yasin. Oleh karena untuk memberikan satu keistimewaan kepada surah Yasin, maka disebut macam orang berceramah lah. Sebelum menyebut muslimin muslimat secara amnya, sebutlah 2-3 orang dulu yang amat berhormatkah, yang berhormatkah, sahibul fadilah kah dulu 5-6 orang, sebut yang tu yang ni, selanjutnya muslimin muslimat. Padahal kalau sebut muslimin muslimat pun dah masuk dah datuk-datuk tadi ni, tapi untuk menghargai, untuk menghormati, maka disebut secara khusus. Jadi dengan berkah surah Yasin dan dengan berkah Al-Quran Al-Hakim, wa biman ikhtartahu lirrisalati wan nubuwah, dengan keberkahan orang yang engkau pilih akan dia untuk menjadi rasul dan menjadi nabi. Maksudnya di sini dengan keberkahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang telah dipilih oleh Allah membawa risalah, membawa message, membawa nubuwah, membawa hidayah, yang alhamdulillah kita semua dapat hidayah yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang membimbing kita ila siratikal mustaqim. Sudah 3 disebutkan. Pertama, ya Allah, dengan berkah surah Yasin, dengan berkah Al-Quranul Karim, dengan berkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa bi jami'i ma jaa bihi minka Jibril, dengan berkah kitab-kitab suci yang dibawa oleh Sayyidina Jibril ke dalam dunia ini. Apakah itu Al-Quran, apakah itu Taurat, apakah Zabur, apakah itu Injil dan seumpamanya daripada suhuf. Dengan keberkahan kitab-kitab itu, wa bi jami'i ma jaa bihi minka Jibril tanzil al-azizir rahim, sebagai wahyu yang diturunkan oleh Allah yang maha perkasa dan maha penyayang. Wa bi khawasil huruf wal asma'it tammat, dan dengan keberkahan huruf-huruf dan isim-isim yang sempurna. Apa yang dimaksudkan dengan keberkahan huruf-huruf dan isim-isim yang sempurna? Sebenarnya Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan keberkahan pada segala sesuatu. Kadang-kadang kita yang tidak mengerti, yang tidak faham, keberkahan daripada huruf-huruf memang dia ada. Apakah lagi yang disusun dengan cara berkaidah, itu ada dia punya keberkahan tertentu. Nah, seperti juga keberkahan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada masa, kepada tempat, kepada orang, berbeda-beda. Nah, tempat di Mekah, di Madinah, di Masjidil Aqsa tak sama dengan tempat lain di dunia. Kalau di kawasan kita yang namanya masjid tidak sama dengan kawasan yang lain-lain. Masjid dia ada keberkahan dia, padahal masjid tu asal dia tanah tu jugalah, hutan tu jugalah, hutan sawit tu jugalah. Tapi sana orang buat rumah, sana orang buat kedai, sini orang buat ni, tanah orang buat masjid.
Bila buat masjid, dia ada keberkahannya yang tersendiri. Ada dia punya rahasia Allah yang tersendiri. Karena situ adalah masjid. Semacam juga dengan kertas ni. Kertas ni ada keberkahan dia. Kertas ni diguna oleh printing buat kitab. Kitab yang ada depan kita ni, surah Yasin, Quran. Kilang kertas, kilang yang sama. Kertas yang lain dibuat surah khabar. Yang tu kita pijak tak apa, ya kan? Pada asalnya kertas daripada kilang yang sama. Kertas yang dicopkan kepada Al-Quranul Karim, kita cium dia. Pada kertas, pada kilang yang sama. Kertas tu diguna untuk buat surah khabar. Itu pemukus kacang ke apa ke, pemukus ikan ke apa ke. Quran mana boleh buat pada kertas yang sama. Berbeza keberkahannya. Itu rahasia-rahasia daripada makhluk Allah. Memang dia tidak sama antara satu sama lain. Hati pun macam itu juga. Tempat macam itu juga. Mekah, Madinah tak sama dengan tempat lain. Masjid tak sama dengan tempat lain. Dia ada keistimewaan. Hari-hari tak sama dengan hari yang lain. Tak sama. Malam-malam tak sama dengan malam yang lain. Ada malam Lailatul Qadar, mana boleh sama dengan malam yang lain. Itu rahasia Allah, memberikan keistimewaan kepada tempat tertentu, waktu tertentu. Memang kehendaknya demikian. Tak sama. Nah, kalau kita merujuk kepada hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, contohnya Nabi kita bersabda, Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan langit dan bumi pada hari Sabtu. Dan dia menciptakan gunung, ganang, lembah, sungai dan sebagainya pada hari Ahad. Ini hadis yang sahih. Dan Allah menciptakan tumbuh-tumbuhan pada hari Senin. Dan Allah menciptakan sesuatu yang tidak baik pada hari Selasa. Dan Allah menciptakan nur pada hari Rabu. Dan Allah menciptakan hewan pada hari Khamis. Dan Allah menciptakan Nabi Adam pada hari Jumaat. Itu hadis yang sahih. Kenapa? Tentu ada rahasia-rahasianya. Kita mungkin tidak dapat mengerti keseluruhannya. Tapi beza. Jangankan urusan yang besar. Ini kita nak potong kuku pun, ialah tak bolehlah sembarangan kita nak potong. Kena kira hari juga. Nak potong kuku hari Sabtu, elok. Esok nak potong. Potong kuku ni kalau tak Jumaat, hari apa namanya? Khamis. Dia nak potong kuku pun tak kena gaya, tak kena masa dia tak jadi elok. Dalam hadis Nabi, barang siapa yang memotong kukunya pada hari Jumaat, terkeluarlah daripada badannya penyakit-penyakit. Betul kan? Itu yang kita cari hari Jumaat. Nak potong kuku, nak potong kuku hari Selasa, dia tak kena. Ya kan? Macam orang bekam juga. Nabi kita berbekam 17, 19 dan 21. Kalau boleh jatuh pada hari Selasa lagi baik. Yang tukang bekam lah ni, dia bekam terus, tak kira hari. Tak kira siang, pagi, malam, tak kira. Ada benda tu dia ada rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita kadang-kadang tak faham. Jadi dengan keberkahan sir segala huruf yang dicipta oleh Allah, kita pun tak tahu, tapi Allah Maha tahu. Kita tak mengerti hal itu. Hanya sedikit orang yang diberi mengerti oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dengan keberkahan, khususiat huruf-huruf dan isim-isim yang tamah, yang sempurna. Wa bima azharta fil wujud likulli mawjudin minal ayatil bayyinat. Dan dengan keberkahan yang Allah zahirkan, yang Allah tajallikan dalam wujud, segala tanda-tanda kebesarannya. Masya Allah. Tanda-tanda kebesaran Allah sangat banyak. Sya'airullah sangat banyak. Syiar-syiar Allah sangat banyak di atas buminya. Memang ada beda-beda antara satu dengan yang lain. Tengok Quran disuruh kita fikir. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Binatang onta disuruh fikir. Wa ilas samai kaifa rufi'at. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Wa ilal ardi kaifa sutihat. Fadzakir, fikir baik-baik.
Ya, disuruh kita fikir benda itu, tentu ada rahasia-rahasia. Kalau pepatah Melayu, rahasia senang saja. Bila kata orang tu baik, di darat macam bukit, di laut macam pulau. Kan macam tu orang kita, cara Melayu tu. Nah, orang tu bila baik, kita panggil di darat dia macam bukit. Bukit tu pasak bumi, dia paku bumi ini. Orang tengok bukit rasa tenang, tentram daripada gempa dan seumpama. Kalau di laut, orang yang baik itu macam pulau. Orang di laut kalau mabuk pun, mabuk lautan, dia takkan lega kecuali nampak pulau ni. Nampak pulau, nampak daratan. Sebelum tu dia tak nampak ada pening. Artinya juru penyelamat. Kan? Itu contoh kepada kebaikan seseorang. Kalau di atas bumi orang kata macam bukit, kalau di laut macam pulau. Jadi semuanya itu bukan sembarangan. Kata Nabi kita memberikan contoh-contoh banyak. Ada rahasia-rahasianya. Kita tidak mengerti hal itu, tidak banyak mengerti kecuali orang yang diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan apa yang zahir dinampakkan oleh Allah daripada tanda-tanda kebesarannya, macam orang sedar daripada maksiat dan kelalaiannya. Dia sedar ni macam-macam cerita. Ada yang sedar selepas dengar ceramah. Ada yang sedar kerana dengar nasyid. Ada yang menjadi sedar setelah mendengar orang azan. Dia macam-macam. Dia punya sentuhan-sentuhan kepada masing-masing. Mungkin seseorang tak tersentuh dengan ini, tersentuh dengan yang lain. Begitu dia punya mula kembali ke jalan yang benar setelah mendengar itu atau mendengar ini atau setelah pergi ke tempat itu. Mana tempat itu ada keberkahannya. Jadi apa yang Allah tajallikan daripada keberkahan pada makhluk-makhluknya. Ada orang yang kalau kita tengok dia ingat akhirat. Ada orang yang kalau kita tengok dia ingat dunia. Kan macam tu kan. Bila kita tengok orang tu, kita ingatlah, akhirat kita sikit sangatlah. Hak dia banyak. Kita rasa kita ingat akhirat. Ada orang yang kalau kita tengok dia, kita ingat dunia. Berbeza keberkahan seseorang itu, berbeza kesan seseorang itu. Ada seorang guru belum lagi mengajar, kita mendengar perawatakannya pun sudah kita seperti mendapat sesuatu barakah. Memang begitu. Karena itu yang namanya sahabat Nabi. Siapa sahabat Nabi? Sahabat Nabi orang yang hidup di zaman Nabi, beriman dengan Nabi dan pernah melihat Nabi walaupun sekejap di mata. Waktu Nabi kita lintas, dia tengoklah sekali itu ya, itu sudah dikira sahabat. Karena mata yang boleh tengok kepada baginda Rasulullah SAW dia lain. Dia walaupun hanya sekilas dia tengok, dia ada sentuhan dalam jiwanya. Karena itu kata ulama yang namanya sahabat itu tadi orang yang beriman di zaman Nabi dan mati dalam keadaan beriman dan pernah tengok Nabi, pernah tengok syarat dia. Ya kalau buta tu tak kata apa-apa itu juga sahabat karena ada halangan. Jadi orang yang pernah tengok Nabi itu ada dikira sebagai sahabat walaupun hanya sekejap. Jadi kan lain. Jadi manusia ni ada kita tengok orang ingat Allah, ada kita tengok orang ingat dunia. Dunia kita sikit. Dengar dia bercakap juta-juta, kita puluh ringgit dalam paket. Kan? Kita ingat dunia kita. Ada orang bila kita dengar dia punya cakap, tengok dia punya, kita ingat akan akhirat. Jadi macam-macam. Karena itu bagi Allah Subhanahu wa taala ada rahasia-rahasia pada makhluknya, pada waktunya, pada tempatnya, pada orang tertentu. Apa yang membezakan rambut Nabi dengan rambut kita? Sudah tentu banyak. Rambut Nabi sampai sekarang masih dipelihara di Barshahi Masjid di Lahore atau di Topkapi di Istanbul. Rambut berlambak rambut kita, tapi tak sama rambut Nabi dengan rambut kita. Mana boleh sama? Lain, ada keistimewaan-keistimewaan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sembahyang saja dalam satu shaf. Kita sama-sama sembahyang. Sama pahala yang kita dapat? Tak sama. Hati tak sama.
Khusyuk tak sama. Tak sama. Kalau di segi kuantiti mungkin sama, tapi di segi kualiti tak sama. Contohnya macam kita sembahyang berjamaah. Orang yang jadi imam, orang yang duduk di saf pertama di belakang imam, itu dapat 27 darjat semuanya. Orang yang masbuk masuk ke surau, masuk Allahu Akbar takbir, imam kata Assalamualaikum warahmatullahi, itu dapat 27 juga. Karena dia sempat sembahyang berjamaah. Walaupun tak sempat buat apa. Ya kan? Kan dia dikira orang yang sembahyang berjamaah. Tapi samakah kualiti 27 yang didapat oleh orang yang di belakang imam di saf pertama dengan yang mari tadi elok sampai takbir Allahu Akbar, tak ada nak duduk tahiyat, imam pun salam. Yang tu pun dapat 27 juga. Orang yang di belakang ni, belakang imam saf pertama, kita buat contoh lah, dia dapat 27 keping. Kalau kata pahala tu, sekeping itu RM100 kali 27 berapa? 2,700. Yang masuk tadi, yang tak dan duduk dengan imam, dia dapat 27 keping juga, tapi RM1 saja. Di segi 27-nya, di segi kuantitinya sama, tapi di segi kualiti tak sama. Tak sama, berbeza. Jadi Allah membezakan antara satu dengan yang lain. Memang kehendak Allah demikian. Oleh karena itu kita fastabiqul khairat, berlomba-lomba untuk mencari yang terbaik, mencari kebaikan, supaya benda itu bernilai lebih. Berwakaf sama-sama RM1,000, pahala tak sama, mengikut keikhlasan masing-masing, dia tak sama. Begitu seterusnya. Baik, jadi kita memohon kepada Allah dengan keberkahan apa yang ditajallikan oleh Allah ke atas dunia ini daripada rahasia-rahasianya. Kalau di Mekah itu banyaklah yang kita panggil Basyairul Haram, tempat yang mustajab doa. Semuanya ada 15 tempat. Itu segi tempat, satu pun tak ada di Malaysia. Semua ada di Mekah ya. Kalau tu kira elok, mula daripada pintu Kaabah, Multazam, Hajar Aswad, belakang makam Ibrahim, di tepi telaga Zamzam, di bawah pancuran emas, dalam Hijr Ismail, pada rukun Yamani, di Safa, di Marwah, di Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul yang terakhir Aqabah, di Mina, di Arafah, di Muzdalifah. Kira semua 15. Satu pun tak ada di Malaysia tempat itu. Itu Masyairul Haram, tempat yang memang diistimewakan oleh Allah. Karena itu kita pergi sana. Karena tempat-tempat itu kita pergi sana. Tempat itu tak ada di lain, hanya ada di Mekah. Di sini tak ada. Di sini cuma ada masjid lah. Tapi tempat yang istimewa yang kita sebut tadi, yang mustajab doa, satu tak ada tempat kita. Masjid saja lah. Jadi tidak sama. Jadi Allah menciptakan makhluk-makhluknya ada rahasianya. Kalau kita berjalan, contoh di negeri manapun, kita berjalan tengok menara masjid begitu cantik, masjid pun besar, cantik masjid dibuat. Apa hati kita kata? Seronok dia rasa. Walaupun kita tak bercakap, tapi bila kita tengok itu kita rasa rasa lega, rasa seronok. Dibanding kita jumpa sasak jumpa 2 kilometer jumpa, tahu faham apa nak? Jumpa palang kita bahasa kita bahasa remeh, bahasa tak berapa seronok, banyak sangat, besar pula, banyak jumpa. Mana kan yang tu batu juga dibuat, yang ni pun batu juga, tapi batu itu mentenangkan jiwa, batu ini menggelisahkan jiwa kita. Ada orang yang tengok yang tu dia sonok, tengok gubah masjid tak sonok pula, lain-lain, tak sama. Itu maksud daripada Allah mentajallikan rahasia-rahasianya pada makhluk. Kalau orang Turki dulu, ni cerita orang Turki Osmani, dari Istanbul kan mereka menyebarluaskan agama Islam sampai ke jantung Eropah, sampai ke Bosnia, sampai ke mana-mana kan. Orang Turki kalau berperang itu nak kena ada beberapa orang kerja dia usung menara saja, buat pucuk menara masjid itu daripada besi dibuat, itu diusung oleh beberapa tentera. Jadi bila tentera ni rasa macam letih ke apa ke, balik belakang tengok menara, semangat balik.
Tuh, diguna itu untuk memberikan semangat. Artinya kan yang bernama menara itu boleh memberi semangat kepada mujahidin, kepada kita, dibanding dengan tengok yang itu tadi berbeza. Padahal sama-sama makhluk Allah. Bagaimana segala-gala sesuatu yang ada di sekeliling kita ni, dia kan mengerti kita dan dia bersaksi atas keimanan kita dan dia berbangga antara satu sama lain. Misalnya batu yang dibuat surau di bawah masjid, kain yang dibuat baju orang yang sembahyang, dia rasa bangga dibanding dengan yang lain. Saya hebat, diguna untuk sujud, diguna untuk ini. Yang itu diguna untuk apa? Pakaian artis, pakaian dia tak seronok lah. Macam tadi baca kertas tadi lah. Kertas yang ni dibuat Al-Quran, orang cium, hormat ke dia apa semua rahasia dia. Kertas itu print surat khabar, hijau, bungkus kacang, bungkus ikan apa semua. Benda yang baik ni dia berbangga, dia seronok. Jadi rahasia-rahasia Allah pada makhluknya. Kalau tidak, kenapa kita pergi ke Mekah? Batu yang sama tu sini boleh ada, tapi kita kena cari benda tu. Di sana adanya. Macam masa-masa pula. Masa kita tunggu, masa hari Jumaat bagus, ada masa-masa tertentu. Orang yang berzikir bukrata wa asila, berzikir di waktu pagi dan di waktu petang. Tak sebut berzikir waktu tengah hari. Ya, tengah hari pun bagus juga berzikir, tapi pagi petang itu masa yang terpilih. Ada rahasia yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksud dia di sini. Yang kita memohon dengan keberkahan, rahasia-rahasia yang dicampak oleh Allah pada makhluk-makhluknya. Khalid bin Walid pada peperangan Yarmuk, peperangan hampir berkecamuk sudah. Nah, dia pimpinan, dia panglima. Dia tu cari kopiah dia hilang, tak mana siapa bawa. Orang kata pakailah topiah siapa pun, kopiah siapa pun. Dah tak boleh. Dia nak cari kopiah dia. Cari kopiah dia pasal apa? Dalam kopiah itu ada beberapa urat daripada rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dia cari. Bukanlah dia menuhankan benda tu. Kita menuhankan benda tak boleh. Mengambil keberkahan daripadanya boleh. Hajar Aswad bukan Tuhan. Tapi kita kucup dia. Keberkahan tu lah kita nak ambil. Kan? Tak ada seorang pun yang pergi haji nak sembah Hajar Aswad. Siapa pun tak sembah. Tapi kita kucup dia. Kenapa kita kucup? Ta'zim dia, hormat kepada dia. Karena Allah menyuruh menghormati dia. Jadi bukan kita menghormati itu bermakna kita menyembah dia, bukan. Tak ada siapa pun orang pergi haji nak sembah Hajar Aswad. Tapi kita suruh kucup, letakkan dahi ke atas dia lagi pun. Ambil keberkahan daripadanya. Jadi menta'zim, mengambil berkah berbeza. Bukan itu makna menuhankan atau mentakdis, mengkulturkan dia, tidak. Ataupun mendewakan dia, tidak. Tapi begitulah ajaran yang ada pada kita. Baik, kita teruskan. Jadi wa bima azharta fil wujudi likulli mawjudin minal ayatil bayyinat. Dengan keberkahan segala apa yang wujud ini yang engkau terbitkan di sana daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa kadang-kadang diberi kebesaran oleh Allah. Macam Sayyidina Umar dalam kisah, kalau orang Farsi dia tengok bulu kaki Sayyidina Umar takut tak? Tengok bulu kaki. Dalam hadis Nabi yang sahih, Umar kalau berjalan di satu jalan, syaitan bukan di jalan dia. Dia sempang ke lain. Bermakna Umar ada istimewa. Ma salaka Umaru fajjan illa wa salaka syaitanu fajjan akhar. Umar tidak berjalan di satu jalan. Kalau dia ambil jalan ni, syaitan dia pergi jalan lain. Dia tak mau jumpa dengan Umar. Dia tak mau. Tentu ada kehebatan dia yang dia tak mau, ya kan? Ada yang kita ni dia duk tunggu kita. Syaitan tunggu kita. Yang Sayyidina Umar dia berjalan, syaitan pakai lari, tak mau jumpa dengan dia. Jumpa tak senang. Kan berbeza. Umar nak hijrah ke Madinah, sahabat-sahabat Nabi nak hijrah ke Madinah, itu semuanya dirampas, dirompak hartanya oleh orang Quraisy. Jadi pergi ke Madinah dengan 10 jari saja. Tak boleh bawa duit apa ke Madinah. Susah nak hijrah zaman Nabi itu. Umar masa dia nak hijrah, dia tawaf dulu di Kaabah. Dia tawaf, puak tu dia tengok dia lah.
lepas selesai tawaf sembahyang, tawaf wada' namanya tu lah bahasa kita. Lepas dia sembahyang, dia pun isytihar. Siapa nak isteri dia janda, nak anak dia yatim, jumpa saya nak pergi Madinah. Siapa nak isteri dia jadi janda, dan siapa anak dia nak jadi yatim, jumpa saya tang jalan tu. Saya lah ni nak pergi Madinah. Seorang tak ada. Tegas memang. Ini suara Umar. Kalau suara tu orang lain mungkin tak ada pengaruh. Kalau cerita di Jakarta dulu, Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Habsyi, kan beliau selalu dalam majlis ilmu mengajar tu pada setiap hari Minggu, hari Ahad. Bila habis majlis, beliau talqinkan zikir La ilaha illallah. Beliau mentalqin, kan dijawab oleh yang hadir 3 kali. Baru boleh kata la ilaha. Orang dah teriak dah. Dengar suara dia tu. Ada power tertentu. Kan? Dia baca la, orang dah getak dah. Suara dia. Yang kita tu baca tak sabar pun. Tentu ada sebab, tentu ada rahasia, ada jazbah dipanggil, ada tarikan tertentu, ada karamah yang dikehendaki, yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti Nabi kita dalam satu kejadian yang balik daripada peperangan, kan istirahat di bawah pohon kayu. Ya kan? Nabi kita tidur masa itu siang hari. Ada Arab Badui bernama Da'sur. Dia ambil pedang Nabi kan? Ambil pedang Nabi, dia ancam Nabi. Muhammad, siapa yang boleh tolong engkau dari aku? Nabi kita tidur, kaidul siang, pedang terhunus di atasnya. Siapa yang akan tolong engkau? Siapa yang akan selamatkan engkau? Allah, kata Nabi. Allah tu yang keluar pada hati yang Masya Allah, yang penuh dengan tauhid, penuh dengan iman, yang jatuh pedang tu. Kita berapa puluh kali kata Allah, tak ada apa pun, tak kasih maknanya keberkahan tu dia lain, jazbah dia lain. Apa yang kita kata, apa yang dia kata, apa yang orang lain kata tidak sama. Apa yang ustaz ni kata, ustaz ni kata tidak sama. Karena setiap perkataan itu dia keluar membawa hiasan yang datang daripada hatinya. Kalau perkataan orang yang ikhlas, itu pakaian dia, itu yang kesan dia. Kalau orang yang berkata itu tidak ada keikhlasan, mungkin kadang-kadang didengar sedap jugalah apa yang dia sebutkan, apa yang dia cakapkan, tapi tidak berkesan. Dalam arti kata, tidak dapat membentuk jiwa-jiwa. Orang asal sonok dengar macam itu saja, tapi tak boleh perkataan itu mengangkat orang, membimbing orang. Jadi kan itu termasuk rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala yang diberikannya kepada sesiapa yang dikehendakinya. Baik. Wa bi khafiyyi lutfikal mufarriji an kulli mahmumin wa mahzun. Dengan khafiyyi lutfik, dengan apa rahasia kasih sayang engkau ya Allah, yang dapat al-mufarrij, yang dapat melapangkan an kulli mahmumin wa mahzun, daripada setiap orang yang mahmum ni duka cita, wa mahzun juga bersedih. Cuma berbeza, al-hammu dengan al-husnu berbeza. Kan dalam hadis Nabi, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Al-hammu duka cita, al-hazan atau al-husnu duka cita juga. Kalau al-hammu duka cita yang nanti akan terjadi. Kalau al-husnu duka cita kepada sesuatu yang telah terjadi. Kita nak buat contoh. Al-hammu ni orang yang susah hati, benda tu tak terjadi lagi. Kalau al-huznu, orang tu susah hati, benda tu dah terjadi. Contohnya, al-hammu, besok kena bayar hutang 10,000. Duit baru ada 7,000. Tang mana nak cari 3,000? Malam ni susah hati. Benda tu yang akan esok nak kena bayar, ya kan? Satu kejadian yang akan terjadi. Memikirkan besok ni bagaimana cara menghadapi. Itu al-hammu namanya. Kalau al-husnu seperti orang yang kematian. Kita kematian, kita bersedih lah. Jadi kejadian itu telah berlaku, sekarang sedihnya ada.
kan berbeda. Sedih kepada sesuatu yang telah terjadi atau sedih kepada sesuatu yang akan terjadi. Jadi kita berlindung, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, kami berlindung dengan Engkau daripada duka cita dalam menghadapi sesuatu atau duka cita kerana telah ditimpa dengan sesuatu. Itu perbezaan. Jadi al-mufarrij an kulli mahmumi wa mahzun. Dengan berkat lutufmu, kasih sayangmu ya Allah, kasih sayang Engkau itu dapat menghilangkan duka cita yang telah lalu ataupun yang akan datang. Kalau Allah nak katakan kun, maka fayakun, bukan susah mana. Cuma nak dapat keistimewaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang perlu diusahakan. Adapun Allah kalau hendak memberikan sesuatu kepada makhluknya, bila-bila masa selesai. Cuma kita nak Allah menghendaki seumpama itu kepada kita. Contoh, Nabi kita pun banyak benar-benar yang diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti contohnya, Nabi kita pada suatu hari berkisah tentang umatnya ini ada 70.000 yang akan masuk syurga tanpa hisab dan tanpa ada didahului dengan azab. 70.000 yang masuk surga kelas VIP lah, kelas istimewa. Bila Nabi kita berkisah-kisah, bangkit seorang sahabat Nabi yang bernama Uqashah. Ya Rasulullah, doakan saya supaya termasuk daripada yang 70.000 itu. Nabi kita langsung jawab, anta minhum, engkau termasuk daripada mereka. Masya Allah. Itu pangkat Nabi Muhammad SAW, luar biasa. Nabi kita tak kata kepada yang minta, ni tunggu bahkan sehari dua dulu saya nak buat permohonan kepada Allah Ta'ala. Tak tahulah nanti dia boleh ke tak tau. Kan tak ada macam tu. Langsung dia minta, ya Rasulullah, doakan saya supaya termasuk satu daripada 70.000. Nabi kita, anta minhum. Bukan mudah nak boleh cakap macam tu. Kalau tak ada lesen daripada Allah Subhanahu wa taala, sudah tentu Nabi kita kemuliaannya luar biasa, cakapnya luar biasa. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Semuanya adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kan luar biasa namanya. Percakapan Nabi itu boleh cakap dan betul itu. Kita mungkin 10 kali kata engkau masuk surga. Macam cek lah, tapi dalam bank tak ada duit. Tak laku apa lah. Tak laku. Tulis pi berapa pun duit tak ada. Pi ke bank orang kata duit tak ada. Boleh tak kita cakap? Nabi kita boleh cakap anta minhum, engkau termasuk dari mereka. Memang ada siap-siap masa tu juga. Bukan senang orang yang bercakap macam tu. Kadang-kadang ialah orang kita kan, orang kita bercakap pun masyarakat pilihan raya cakap macam-macam lah lepas tu. Jadi tak jadi wallahualam lah kan. Nabi kita cakap anta minhum, langsung dapat. Masya Allah. Itu bukan senang. Siapa yang berkata demikian sudah tentu makhluk yang dilesen oleh Allah, orang yang ada macam kita nak bagi cek adalah dia nak minta duit 1 juta. Dah, tulis siap-siap. Ada, ambil. Memang ada lah tu. Kalau tak ada mana boleh buat macam tu. Nabi kita luar biasa, boleh mengagih-agihkan hal itu. Itu lutufnya Allah. Lutuf tu kasih sayang Allah. Jadi kita memohon, ya Allah, dengan rahasia lutufmu yang boleh melegakan orang yang sedang bersedih, apakah kesedihan yang telah lalu atau kesedihan yang akan datang. Allah kata kun maka fayakun. Yang itu yang kita nak cari itu. Nah, dapatkan yang tu, selesai satu masalah. Al-mukhallisi likulli masjun, yang melepaskan bagi setiap orang yang terpenjara. Dengan berkat itu lepas orang dari penjara, dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijadi maksudnya Allah Taala menciptakan sebab lalu dia lepas daripada penjara. Orang yang baca Bismillahirrahmanirrahim
40.000 kali. InsyaAllah tak boleh masuk dalam penjara. Dia nak kira 40.000, payah juga lah. Kira 40.000. Kira betul lah, bagi betul. Kan kita sebelum tidur disuruh baca Subhanallah 11 kali, Alhamdulillah 11 kali, Allahu Akbar 11 kali. Susah amalkan. Pasal terlena sebelum habis. Tengok tasbih dah jatuh dah. Belilah yang nambah tu apa? Nambah pun jatuh tak? Jadi dengan rahasia kehalusan Allah, dengan rahasia lutuf Allah yang dapat menghilangkan segala duka cita dan melepaskan orang yang terkurung dalam penjara. Ya mujriyal bihari wal uyun, wahai Tuhan yang memperlakukan air laut dan juga mata air. Ya man ja'ala khazainahu bainal kafi wan nun. Kan kita lepas baca Yasin, hajat-hajat kita ni. Jadi kita puji Allah demikian supaya mudah-mudahan kita dapat. Allah yang menjadikan khazanahnya antara huruf kaf dengan huruf nun. Allah kata kun, maka fayakun. Innama amruhu idza arada syai'an. Itu dia punya, orang panggil patikamannya. Dia punya pasak yang paling besar dalam surah Yasin. Kita dah baca Yasin pada awal, dengan akhir tu innama amruhu idza arada syai'an. Bila Allah menghendaki, ni hajat kita ni, ayyaqula lahu kum fasubhanalladzi. Selesai. Situ dalam surah Yasin, satu ayat sebelum akhir. Kalau dalam ayatul kursi, itu poin yang ke-9 daripada 10 poin, atau poin yang ke-8 daripada 9 poin. Ayatul kursi itu ada 10 poin. Kalau tuan-tuan ada kitab yang ni, pasal saya buku tanda dengan wakaf-wakaf dia sekali. Misalnya kalau nak tengok yang ni, tengok muka surat 77 yang ada kitab. Ayatul kursi dengan dibaca 9 kali berwakaf atau 10 kali berwakaf, itu ada dia punya kaifiat dia, supaya berkesan. Kita baca juga tapi tak berkesan. Kita baca ke hantu tak lari. Kita baca Allahullah, hantu kata Allahullah, besar pada kita lagi. Dia kata kita baca tak betul. Jadi kena baca supaya berkesan. Ayatul kursi itu dengan 9 kali berhenti atau 10 kali berhenti. Ini yang masuk rahasianya itu. Coba tuan baca ayatul kursi dengan 9 kali berhenti atau 10 kali berhenti. Tujuan kita berhenti itu nak bagi tenang. Benda yang kita baca tu dan dia punya mesra dalam hati kita, resap dalam dada kita. Baik, kita baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kalau kita berhenti di situ dikira 9 kali berhenti. Kalau nak 10 kali, yang tu kerat 2. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Itu kalau kita kira 1, yang tu 9 kali lah nanti. Kalau nak kira 2, yang tu 10 kali berhenti. Jadi saya baca, tuan tengok dalam muka surat 77. Saya nak perhatikan. Saya akan bilang Allahu la ilaha illahu 1, Al-Hayyul Qayyum 2. Tapi tuan jangan baca macam tu lah, kerana saya ajak 1, 2 itu ni nak kira. Nanti saya kata ustaz ijazah itu dah ni nak kira. Allahu la ilaha illahu Al-Hayyul Qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa biiznih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
10 kali bernafas. Kalau nak 9 kali tadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sambung saja. Itu 9 kali atau 10 kali. 10 ayat yang sempurna yang terkandung dalam surah adalah ayatul kursi. Dibaca untuk mendapatkan rahasia dia. Kita baca dengan tenang. Jadi supaya berkesan. Jadi jangan cepat-cepat. Penawar ke apa semua, orang kena rasuk ke apa semua, jangan cepat-cepat. Ini baca Allahu la ilaha yang hantu kata hang baca apa? Ada di Mesir dulu budak-budak kita dulu baca tu lah. Hantu kata aku nak keluar macam mana, hang baca tak betul ni. Engkau baca tak betul, aku nak keluar macam mana apa jasad orang ni. Dia baca, tukang baca tu takut. Dia baca, dia telan huruf lah apalah semua kutu ni. Jadi baca tak betul lah. Hantu kata aku nak keluar macam mana, engkau baca tak betul. Dia cabar tu. Dia cabar. Baca elok-elok dengan cukup bernafas ada 10 kali atau 9 kali. Jadi Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Dia punya papatinan dia di mana? Patikaman dia di mana? Pada kalimat yang ke-9 daripada 10. Wala ya'uduhu hifdhuhuma. Situ dia punya kepala dalam ayat wa huwal 'aliyyul 'azim. Kalau surah Yasin tadi innama amruhu, apa maksud wala ya'uduhu hifdhuhuma? Kan sebelumnya kita baca wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Meluasi kursi Allah tu 7 petala langit dan 7 petala bumi. Ya kan? Kerajaan Allah dia urus semua 7 petala langit, 7 petala bumi. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Kerajaan Allah meluasi, mengurusi itu semua. Semua dia urus. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, dan tidak membebankan kepada Allah untuk mengurus 7 petala langit, 7 petala bumi. Sikit pun tak ada beban kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau macam manusia nak urus satu negeri pun kadang-kadang susah. Nak urus satu negara pun susah. Apalagi nak urus dunia. Allah Ta'ala nak urus 7 petala langit, 7 petala bumi, sikit pun tak membeban kepada dia. Ya kan? Dia nak urus yang tak beban. Hajat kita nak minta 3,000 saja, 7 ada dah. Nak bayar hutang esok ni 3,000. Ujung kuku tak ada daripada 7 petala langit, 7 petala bumi. Dia tak boleh bagi. Allah bagi sangat. Itu maksudnya. Bila sampai situ tawajuh kita kepada Allah. Hajat kita apa? Supaya tertunai ini ya, sikit sangat. Allah Ta'ala nak urus 7 lapis langit, 7 lapis bumi, sikit pun tak beban dia. Hajat kita nak minta 5,000 saja. 5,000 ujung kuku, setengah ujung kuku, tak ada apa, insya-Allah. Itu maksud dia. Tu yang ayat tu disuruh baca bila kita sembahyang hajat, ya kan? Rakaat pertama baca ayatul kursi, rakaat kedua baca amanar rasul. Bila kita baca ayatul kursi itu, kita bayangkanlah Allah Ta'ala urus 7 lapis langit dan bumi, tak ada masalah. Hajat kita yang Allah sikit sangat dibanding dengan kerajaan Allah, kekayaan Allah. Itu dia. Baik, kembali kita kepada doa Yasin. Ya mujriyal bihari wal uyun, ya man ja'ala khazainahu bainal kafi wan nun. Maksudnya bila kita baca doa itu kita khusyuk, kita memahami dia punya arti dan makna. Wa alima bima kana qabla ayyakun. Allah tahu dengan apa yang akan terjadi sebelum dia terjadi. Kita yang telah terjadi ibu tak tahu. Allah Ta'ala yang akan terjadi dia tahu dah. Yang akan dia tahu.
Yang kita yang sudah terjadi pun tak tahu banyak. Jadi maknanya ilmu Allah meliputi segala sesuatu. Jadi maknanya hajat kita ni tak cerita pun dia tahu dah. Ya alima ma fis sudur, Tuhan yang mengetahui isi dan kandungan hati kita. Nah, baru kita minta. Ni semua dulu puji-pujian. Dengan keberkahan surah Yasin, dengan keberkahan Al-Quran, dengan keberkahan Nabi Muhammad, dengan keberkahan kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah, dengan keberkahan rahasia huruf rahasia isim, dengan keberkahan lutufnya Allah yang boleh melegakan orang yang sedih hati, baik urusan yang akan datang atau yang telah lalu. Allah yang melepaskan orang daripada penjara, Allah yang mengalirkan air di laut dan juga air di darat dan mata air, Allah yang khazanahnya pada kalimat kaf dan nun, Allah yang mengetahui segala sesuatu yang akan terjadi sebelum terjadi dah diketahui semuanya oleh Allah. Jadi nas'aluka, ini baru permintaan. Tadi puji-pujian dan memohon keberkahan. Nas'aluka Allahumma, ya Allah kami meminta, antasluka bina jaddata ridha, bahwa engkau senantiasa memimpin kami di jalan ridhamu. Antasluka bina, engkau perjalankan kami di jalan keridhaanmu. Itu yang pertama kita minta dulu. Minta Allah meridai kita. Wa anta ja'alana ahlan wa mahallan li sa'adatika wa ghinak, dan bahwa engkau menjadikan kami orang yang cocok, orang yang sesuai untuk mendapat kebahagiaan dan kekayaan dari engkau. Jadi kami ini layak untuk mendapat pemberianmu yang hebat-hebat. Masalah Allah memang memberi yang hebat-hebat. Masalahnya kita ni cocok atau tidak, sesuai atau tidak. Adapun pemberian Allah itu semuanya, kan Allah berfirman dalam surah Al-Isra, kullan numiddu haula wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Semua kami beri, yang itu bagi juga, yang ini pun bagi. Semuanya daripada pemberian Tuhan, dan Allah Ta'ala tak ada pilih bulu. Mana bila kita tak dapat, apakah Allah Ta'ala pilih bulu? Tidak. Pasal kita tidak melayakkan diri untuk dapat. Falsafahnya begitu. Bila kita tak dapat, Allah Ta'ala tak bagi ke kita. Bukan dia tak bagi, dia kata ud'uni astajib lakum. Pinta pasti aku bagi. Pinta pasti aku bagi. Lama dia minta, tak dapat-dapat. Banyak sebab. Hari itu pun saya dah sebutkan. Apa sebab yang kita minta tak dapat lagi sampai lah banyak tahun dah. Tu minta sembahyang hajat, baca Yasin dengan doanya. Allah berfirman, ud'uni astajib lakum. Pinta pasti aku bagi. Bila kita tak dapat, di sana ada banyak kemungkinan. Mungkin kita tak layak nak dapat karena syarat-syarat tak cukup. Syarat dapat tu tak cukup. Bukan Allah kedekut tak bagi kita, dia akan bagi. Tapi syaratnya kita ni, di antara syarat doa yang mustajab ialah makanan yang halal. Yang kita duk teriak tepi Kaabah pun kadang-kadang tak dapat. Duit yang dibawa pergi sana tu duit macam-macam. Kan dalam hadis Nabi menggambarkan seorang yang bermusafir yang berkata, ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbu, fa anna yustajabu lahu wa mat'amuhu haram wa ghudhiya bil haram wa malbasuhu haram. Ini cerita orang yang patut kita bersimpati. Seperti apa? Orang yang sebatang kara hidup di negeri orang, tak kenal siapa dan tak ada duit langsung. Bayangkan orang itu macam mana. Kalau bahasa kita, bangsat di negeri orang lah. Siapa pun tak kenal dia, duit pun tak ada. Itu kemuncak. Kan? Kalau ada duit, orang tak kenal, tak apalah, boleh duduk di hotel, boleh udah yang tu, udah yang ni, boleh. Kita tak kenal siapa, kita ada duit. Ya kan? Kita tak ada duit, kenal orang banyak. Kau ni jamu, kenyang juga. Ya kan? Ini cerita orang sebatang kara dalam musafir, dalam hadis Nabi. Berdoa, mengangkat tangan. Dia punya kepala dia berdebu, badan dia kotor, rambut dia kusut. Maknanya dia
Tak ada duit lah, nak duduk di hotel kan, nak beli apa, tak ada duit. Kan keadaan tu keadaan yang patut kita bersimpati kepadanya. Dia angkat tangan, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Siapa lagi nak bantu dia? Siapa pun tak kenal, duit tak ada, kesian semua. Allah kata, walaupun demikian keadaannya, dia berdoa teriak-teriak, aku takkan makbulkan doanya. Aku tak nak bagi. Kenapa? Wa mat'amuhu haram, yang dia makan haram, pakaiannya dibeli daripada duit haram. Teriak tapi Kaabah dah tak bagi. Pasal apa yang masuk dalam perut dia tak hati. Duit yang dia bawa pergi sana, duit apa? Wallahu a'lam. Duit riba ke apa kan macam Allah. Jadi bukan Allah Ta'ala yang tidak pemurah, tapi orang yang meminta itu kadang-kadang dia yang tidak mencukupkan syarat untuk diterima permohonannya. Itu satu contoh. Atau memang permohonannya telah diterima oleh Allah, cuma tidak dizahirkan. Yang dia minta tu lama dah dapat, Allah simpan dalam akaun dia. Nanti dia buka hari kiamat baru nampak. Pasal apa? Allah Ta'ala nak lagi tengok dia teriak, ya kan? Pasal bila dia tak dapat lagi hajat dia tu, sudah sekian bulan, dia bangkit malam sembilan, dia minta, dia teriak, minta dengan Allah. Allah nak tengok yang tu. Oh, hamba-Ku cantik, hamba sungguh merayu-rayu depan aku. Allah Ta'ala nak tengok yang tu, hamba dia tu. Padahal bagi banyak kali dah masuk dalam akaun dia, yang di dunia ni tak nampak. Pasal apa? Allah kata, kalau aku bagi sekarang kat dia, dia tak teriak dah, dia tak minta dah, ya kan? Dia minta sekali, Allah pun bagilah. Bagi segala-gala ke dia, rumah besar, kereta besar, duit di bank membanyak. Bangkit tengah malam, Rabbana atina minna Rabbana taqabbal minna. Apa? Rumah besar, kereta, duit banyak, tak ada perlu dengan Allah Ta'ala. Jadi dia pun macam tak berapa nak sungguh lah. Cuba tadi cerita, besok kena bayar hutang 10,000, lah baru ada 5,000. Macam mana dia? Ya Allah. Masa tu dia, Allah Ta'ala nak tengok yang tu lah. Dia nak tengok kita teriak depan dia tu, ya kan? Dia syok tengok itu. Dia tengok ni hamba-Ku betul, ya kan? Walaupun Allah kalau Allah Ta'ala bagi kat kita semua yang kita minta tu dinampakkan, mungkin kita pun akan lupakan dia. Bila kita lupakan dia, hilanglah hikmah daripada bagaimana kita nak menjadi hamba Allah yang tawadhu, yang berdoa, yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Pukul 9 kita mungkin kan? Baik. Jadi nas'aluka Allahumma an tasluka bina jaddata ridhak wa an taj'alana ahlan wa mahallan li sa'adatika wa ghinak wa an tuyassira lana jami'al muradat. Engkau permudahkan segala kehendak kami, wal matalib dan tuntutan kami. Wa an taj'ala kullan minna baina ibadik. Engkau jadikan kami ini semua antara hamba-Mu dalam apa keadaan pun, fi kulli halin az-zafir al-ghalib, yang menang dan yang untung. Dalam keadaan macam mana pun, pusing pi pusing mai, kira pi kira mai, kira kita untung. Jangan kira-kira kita rugi. Apa cerita pun dalam pusingan, kita dapat untung. Kadang-kadang dia ialah keuntungan tu didapat daripada macam-macam lah. Orang lain aksiden, kita untung lah, pomen untung lah kan. Tapi pomen tak boleh doa lah, ya Allah bagi banyak lah aksiden berlaku, jadi saya pada kerja banyak, ya kan? Tak boleh lah pomen buat doa lagu tu, ya kan? Jadi di sebalik itu dia dapat keuntungan, di sebalik musibah orang lain dapat keuntungan. Jadi jadikanlah kami ini orang yang sentiasa untung dalam segala keadaan. Wa alla tuhwija ahadan minna ila ahadin min khalqik, dan bahwa engkau jangan jadikan ada di kalangan kami ini orang yang perlu kepada makhluk engkau fi amri rizqi, pada urusan rezekinya. Urusan rezeki ini berurusan dengan Tuhan saja, jangan berurusan dengan manusia. Kalau berurusan dengan manusia, dia akan rendah di depan manusia itu. Jadi biar ya Allah kami ini semua orang yang hanya berurusan dengan Engkau dalam masalah rezeki, bukan dengan manusia. Kalau manusia
hilanglah air muka kita dan kita direndah, mungkin dihina oleh orang lain. Wa antar bita, ini permohonan yang berikutnya, wa antar bita ala alsitatil mutafawwihina bil makruhi fi haqqi. Kita minta bahwa Allah Subhanahu wa taala mengunci lidah-lidah yang coba untuk berbicara macam-macam, cakap-cakap tentang hal kita, tentang sesuatu yang memburuk-burukkan kita dan sebagainya. Allah bagi kuncilah lidah-lidah itu supaya jangan lagi mengatakan sesuatu yang tidak baik kepada kami. Wa antuqrina harakatina bitaufiq, dan engkau pesertakan pergerakan kami semuanya dengan taufik daripada engkau ya Allah. Wa anta ja'ala ridhaka anna khaira musahibin lana wa rafiq, engkau jadikan ridhamu itu sebaik-baik teman untuk kami hidup di dunia ini. Wa antuthifana bil jalalati wal mahabah, engkau berikan karunia kepada kami dengan kebesaran dan hebat yang diberi oleh Allah. Wa antamunna alaina bisur'atil ijabah, engkau perkenankan doa kami dengan cepat diperkenan. Istajibillahumma doa'ana, ya Allah perkenankanlah doa kami. Wa haqqiq fika raja'ana, dan realitikan segala harapan kami. Wa adkhilna fi hirzi lutfikal masun, dan masukkan kami dalam lindungan lutufmu yang terpelihara. Wa bisirri qaulik, dan dengan rahasia firman engkau, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Subhanal munaffisi an kulli madyun, maha suci Allah yang melegakan orang yang terhutang, yang boleh bayar hutang. Subhanal munaffisi an kulli mahzun, maha suci Allah yang melegakan orang yang sedih. Subhana man amruhu bainal kafi wan nun, maha suci Allah urusannya antara huruf kaf dan nun. Subhana mujril bihari wal uyun, maha suci Allah yang menjalankan lautan dan juga mata air. Subhana man amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Itu bahagian yang kedua daripada doa Yasin. Nah, selepas itu insyaallah akan disambung dengan bahagian yang ketiga daripada surah Yasin. Mudah-mudahan kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman sehingga kita berdoa memohon kepada Allah dengan penuh perasaan dan penuh khusyuk dan tawadhu, dan meyakini bahawa semua yang kita minta itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara syarat doa lagi, kita berdoa meyakini bahawa doa kita dikabulkan oleh Allah. Itu di antara syarat doa makbul. Jangan kita berdoa di hati kita kira-kira bisa tak dapat mungkin kita minta. Kalau itu tak dapat sungguh lah, dia sendiri tak percaya. Jadi mesti ada sifat optimis dalam hati. InsyaAllah dapat, akan diberi oleh Allah. Kalau tak dapat di dunia, disimpankan dalam akaun kita, nanti ambil di akhirat. Begitu kita dengan penuh percaya, dengan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin sebelum tutup ada apa-apa soalan daripada tuan-tuan dan puan. Nampak tak ada apa no? Faham lakal no? Lahab lugar Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين واهدنا بهداية العارفين وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين.
wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah.